you, Papa. Okay? Papa okay, sihat semua? Alhamdulillah. So, apa benda yang Papa nak jumpa I? Masa dah suntuk. Macam... Papa nak mati ke? Bukan. Then? Tapi insyaAllah, Papa akan mati tak lama lagi. Alhamdulillah. Oh my God. Masa? Kena percepatkan. 1 trillion. Papa, Papa nak apa? That one is yours. Itu semua ni semua Papa punya. Oh my God, yeah, Papa is so rich. Papa nak serahkan pada anak Papa. Ayah nak Papa? Ya. Yeah. Cepatlah. Ayah tak dapat 1 trillion. So, semua ni... Eh, udahlah tu. Hello, Abu. Kat mana? Okay, ambil air sekarang. Bye. Abu, mana you nak bawa air ni sekarang ni? I suruh you cari mak kental tu. Kata malam tadi, benda ni. Ha? Ah, elok. Tak ada jumpa dah, ada ketum. Ha. Okay, aku kesana terus. Alright. Nampaknya bos kena berhenti dekat bus stop tu depan tu sekejap kan. Oh, passing shot. You nak suruh I berhenti dekat bus stop? How dare you, Abu? I tak faham lah. I bayar you, bukan suruh you letakkan I dekat bus stop ni. Oh my God, lambat je nak cari kereta bantuan ni sampai sekarang tak ada. Tak faham lah. Stop kan I? Stop! Oh, pasal aku dah slipper jatuh. Bodoh lah. Apa jatuh slipper I? Tak guna. Ha? Kalau setakat nak tunjukkan I, bawa nak ke mana ni? Tengah kat pasal dia kat I. Tinggal kat I. Bos, bos, bos. Mat Kenton!